Assalamualaikum, selamat petang semua. Hari ini kita adakan iaitu sedikit urutan tradisional. Ni orang kata berbilang kaum lah kalau nak main ni. Ni cara-cara kita nak menghilangkan stres. Tengok cara ngurut pun dah mengeliat berasa lah. Tak payah nak tarik 3-4 kali. Tangan kerah tu. Ni orang kata kita boleh lah kan. Kalau kita mengantuk ke, badan kita tak kuat ke, apa ke, lemah ke. Dia kata dia boleh buat macam-macam. Lemah tengah batin. Apa tu nak menghilangkan rasdo. Punca dia ni. Punca di tapak kaki. Tengok kaki pun nak kata. Ni apa dia ni? Ni. Tanda apa dia? Inai. Makan cekam. Makan cekam noh. Tengok tu orang urut. Tu urut punya kemas. Tapi kita tak payah tunjuk lah dia ni siapa dia kan. Tu dia. Tu dia tarik elok noh. Dia. Berasa tau. Berasa lagi noh. Berasa. Macam kayu noh. Tapi tengok dia badan dia tak rupa nak sadar sangat. Tapi dia tersadar lebih. Tengok cari dia pun punya meletik-meletik elok noh, meletup elok noh. Oh, meletup elok. Ni dia biasa pi siam noh. Ha, dia biasa pi siam. Hak pendek boleh jadi panjang ah. Hak kecil boleh jadi besar. Oi. Ha? Dia masuk kategori lolak. Bukan lolak. Hak ni kenyataan. Kan? Pohon hilang. Tu noh, lenguh pohon apa semua boleh noh. Tu dia noh. Pandai. Untuk keterangan lanjut lah boleh jumpa saudara kita ni. Mai Padang Serai. Mai dari Padang Serai. Dia ada sini sehingga 20 bulan. Sampai 20 bulan ni? Ya. Start pukul apa? Start pukul 10 pagi. 10 pagi sampai 12 malam. Urut dia RM15. Oh, RM15 saja noh. Ya. 5 minit. 5 minit RM15. Oh, mai. Sekali urut pun jangan. RM15 tu RM5 untuk jalan kelabu. RM10 untuk makan sehari. Kelak. Ui, boleh tepak pula. Okey, tekak ni saja. Tekak ni dia tepak pula. Tunjuk, tekepak pula. Ni tunjuk dah tekepak. Jangan bagi patah tu dah. Tu dia. Okey. Kiri kanan noh dia tak boleh sebelah. Oh, tak boleh. Jalan mengengkang. Tu dia. Tu dia. Ni kok lutut longgak ke apa ke nak perbetul bekas balik boleh. Boleh. Boleh noh, alignment apa semua boleh noh. Okey, tekak ni saja. Assalamualaikum.